Hormat Bukit Bendera, kemukakan soalan dalam masa satu minit. Bermula sekarang. Selamat pagi, terima kasih kepada Tuan Speaker. Saya meminta Menteri Dalam Negeri menyatakan sama ada kerajaan akan menyemak semula terhadap program Malaysia My Second Home, MM2H, berikutan rungutan Komiti MM2H dan Industri Ekonomi berkaitan terhadap syarat-syarat baru yang amat ketat, dan kenapa kerajaan melaksanakan satu negara dua sistem di mana negeri Sarawak mempunyai dasar MM2H yang liberal berbanding dengan kerajaan persekutuan. Itulah soalan saya. Terima kasih, Yang Mohon Menteri. Terima kasih, Datuk dan Pertua. Untuk makluman ahli yang berhormat, Kementerian Dalam Negeri sentiasa cakna dan prihatin dengan keberadaan warga asing di Malaysia, termasuklah peserta program Malaysia Rumah Keduaku, MM2H. Hasrat Muni Kerajaan dalam menambah baik syarat-syarat penyertaan program MM2H adalah untuk memastikan setiap peserta program MM2H yang ingin bermastautin di negara ini adalah terdiri daripada mereka yang berkualiti dan dapat menyumbang untuk menjana ekonomi negara. Pemegang-pemegang MM2H sedia ada boleh dipertimbangkan kelanggaran daripada memenuhi dasar semasa seperti keperluan pemilikan akaun simpanan tetap sekurang-kurangnya 1 juta dan pengeluaran maksimum sebanyak 50% dibenarkan ke atas nilai prinsipal bagi tujuan pembelian hartanah, kesihatan dan pendidikan anak-anak. Manakala pensiaran aset Childs mesti sekurang-kurangnya 1.5 juta ringgit. Pendapatan luar negara sekurang-kurangnya 40 ribu ringgit sebulan dan lain-lain keperluan syarat yang ditetapkan. Walau bagaimanapun, bagi semua peserta baru, mereka perlu memenuhi dasar baru MM2H ini bagi memastikan peserta MM2H yang berada di Malaysia adalah benar-benar genuine, berkualiti tinggi dan dapat memberi sumbangan yang positif kepada pertumbuhan ekonomi negara. Perbezaan polisi program MM2H dan peraturan immigration antara Semenanjung Malaysia dan Sarawak serta Sabah adalah disebabkan Sabah dan Sarawak mempunyai peruntukan istimewa atau special provision seperti mana yang telah digariskan di bawah Seksyen 64 dan 65 Akta Immigration 1959-1963. Untuk menguruskan hal ehwal immigration berkaitan kemasukan warga asing dan tempoh keberadaan warga asing di kedua-dua negeri, justru Kerajaan Negeri Sabah dan Sarawak boleh menyesuaikan syarat-syarat penyertaan program bagi tujuan pengeluaran pas lawatan sosial. Walau bagaimanapun, saya dan juga Sabah dan Negeri Sabah dan Sarawak akan duduk dan membincangkan perkara ini untuk kita menyesuaikan program ini bagi seluruh negara supaya tak timbul lagi ada dua syarat yang berbeza di antara Semenanjung, Sabah dan Sarawak. Terima kasih,